Tiga mayat daripada 8 pelajar lemas ditemui selepas seorang demi seorang terjatuh ke dalam Sungai Muar, Buloh Kasab, Segamat ketika cuba menyelamatkan rakan. Kesemua mayat mangsa Muhammad Hafzul Daniel Nur Hasim, Muhammad Zikri Zaidi dan Nazrul Aminuddin Zamri ditemui sekitar jam 3.26 petang hingga 4.22 petang. Sementara itu, Komander Operasi Mencari dan Menyelamat Assistant Superintendent Mansur Taib mengesahkan insiden itu dan operasi menyelamat bermula pada jam 9.48 pagi. Siasatan awal mendapati kedalaman sungai dianggarkan antara kira-kira 4.6 hingga 6 meter. Operasi mencari dan menyelamat 5 lagi mangsa yang hilang giat dijalankan. Dalam kejadian jam 9 pagi itu, 8 remaja berkenaan dikatakan berjoging di kawasan berhampiran bersama 4 lagi rakan mereka sebelum mandi di sungai berkenaan. Kita nak buat kerja ni. Dari segi usian saya mangsa ni, kita masih teruskan lagi. Luar benih lemas kata, budak jogging pagi tadi, dia cakap. Luar aku dapat tahu. Akak tahu tak dia datang sini? Akak tahu dia datang sini. Tahu dia pergi jogging je. Dengan kawan-kawan. Dia tak pernah ke sini. Dia rasa jogging, memang dia jogging. Bali jogging dia main pusat atau main bola. Memang dia balik tengah hari. Hari ni saya tak pernah cakap, kenapa adik tak balik? Dia kata, bahagia main pusat, tak apalah. Hati tu tak ada kira macam fikir apa-apa. Tak ada tadi, tak tahu. Tiba-tiba dia orang beritahu, bahasa nak turun tangga tu. Lembik.